سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا والله الله, ولا إن الله والله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا إن الله والله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا إن الله والله اكبر سبحان الله Wa Wala ilaha inna Allah Wallahu akbar Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Apa khabar semua sahabat-sahabat Saya mendoakan, saya berdoa Semoga kalian semua dalam kebaikan Dalam ketenangan, dalam kekuatan, dalam kesabaran, dalam ketabahan sentiasa bangkit setiap kali jatuh sentiasa semangat setiap kali disengat tidak akan kalah walaupun rebah kerana kita ada kita buat sesuatu ke lillah kerana Allah Allahu akbar kita takkan rebah kita takkan kalah walaupun rebah rebah tu biasa subhanallah terduduk itu biasa yang luar biasa adalah kita bangkit semula setiap kali jatuh, setiap kali rebah, setiap kali terduduk. Subhanallah dan begitulah kehidupan kita sampailah akhir hayat kita mudah-mudahan dalam husnul khatimah. Saya mendoakan juga buat kalian dilimpahkan Allah rezeki yang barakah, dilapangkan rezeki, dikurniakan pasangan yang soleh dan solehah, dikurniakan zuriat keturunan yang soleh-solehah, diberikan rezeki yang halal dan barakah, dikurniakan sahabat-sahabat yang baik dikurniakan jiran-jiran yang baik dikurniakan hati yang baik tindakan yang baik tulisan dan perkataan yang baik subhanallah doa, doa ini adalah untuk kita semua alhamdulillah subhanallah alhamdulillah muslimin muslimat yang dihormati yang dikasihi hari ini kita telah pun masuk hari yang keempat Ramadan subhanallah Hari yang dihitung bukan kerana tidak sabar untuk menghabiskan Ramadan tetapi hari yang berlalu di dilepaskan ataupun dilalui dengan rasa sedih. Betul tak? Dengan rasa sedih. Dengan rasa ya Allah ini dah empat Ramadan. Ha, kalau boleh dan begitulah masa sangat cepat berlalu. Kita rasa ya Allah ini dah empat Ramadan. Kalau boleh tak nak berlalunya Ramadan ini. Subhanallah itu disebut dalam hadis Nabi seandainya kamu mengetahui betapa besarnya nilai Ramadan kamu akan mengharapkan Ramadan itu sepanjang tahun. Subhanallah seandainya kita ini mengetahui bahawa betapa besarnya nilai bulan Ramadan ini maka pasti kita menginginkan Ramadan ini sepanjang tahun. Subhanallah Allahu Akbar. Jadi apabila kita dah masuk hari yang keempat bukan baru tetapi ayatnya hari keempat dah. Allah, hari keempat dah sayangnya. Hari keempat dah ni berapa juzuk baru ni. Hari keempat dah. Ada orang hari keempat dah masuk 10 juzuk. Ada orang hari keempat InsyaAllah hari ini majlis bacaan Al-Quran kita melalui page Ustazah Azmat ni akan masuk hari juzuk yang ke-6 dan juga 8. Subhanallah. Semalam 5 dan 6 kan. Sorry, semalam ialah 1, 2, 3, 4, 9, 5, 6, hari ini 7 dan 8. Subhanallah, hari ini hari ke dan hari ke-7. Dan hari yang ke-7, subhanallah. Hari ketujuh anak saya dijemput penciptanya. Mama Dayan 85 sebut hari ini hari ke-4 Ramadan. Dan hari ke-7 anak saya dijemput penciptanya. Allahu Akbar. Kita tak tahu kan? Subhanallah. Okey, pasal puasa ni kan. Okey, pasal puasa. Nanti kita akan jawab soalan. Jawab soalan tentang beberapa orang yang bertanya tentang anak kecil yang berpuasa. InsyaAllah nanti kita jawab, ya. Subhanallah, Allah wa akbar. Ya, ada yang. Assalamualaikum, Ustazah Danti. Moga segala urusan dipermudahkan Allah. Takziah, ya, Puan. Oh, kalau layan soalan TikTok yang bagus kan. Soalan TikTok ni memang rajin orang di TikTok ni. Tadi dia tanya, "Ustazah, apa cara untuk berhenti buat kemungkaran?" Subhanallah Allah. Kita kena bezakan ya bila sebut kemungkaran, perkara yang membawakan dosa-dosa besarah, sebab yang membawakan kemungkaran dan kemarahan Allah. Dosa-dosa kecil ini cuma membawa kepada ketidak sukaan Allah. Allah tidak suka kalau kita tinggalkan ia lebih baik. Tapi kemungkaran ni, dia biasanya perkara-perkara mungkar ini perkara yang berkaitan dengan larangan secara qat'i yang ada dalil di dalam Al-Quran dan juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi, larangan-larangan ancaman yang biasanya disertai dengan ancaman azab. Jadi itu sebut kemungkaran. Sebab maksiat, kemungkaran, dosa. Sebab apa? Saya bimbang jika kita tidak boleh bezakan makruh dan haram ramai manusia sebenarnya melakukan perkara makruh dia bukanlah sampai melakukan perkara yang haram jadi hidupnya dalam kesedihan je selalu rasa dalam maksiat, rasa kotor, rasa hina, rasa jijik dan Allah juga tidak mengizinkan kita Allah pun tak suka kalau kita ni menghina diri sendiri sebab kita ini adalah ciptaan Allah yang sangat terbaik dan mulia ha, jadi Perkara macam ni insya Allah nanti kita cuba selit dalam pengajian hari ni ya. Muslimin muslimat di mata Allah sekalian. Oh ada yang tanya. Ada yang tanya soalan ni. Lepas so, tu ada yang tolong jawab. Batallah sayang. Ha, macam tu kan. Bagus juga tolong jawab soalan. Saya tak perasan. Okey ada yang tanya. Uish bagus soalan. Ustazah kalau puasa tapi tak salat puasa dia terima tak? Ha, insya Allah. Allah di situ memang ada perbincangan ulama' sama ada puasa itu batal atau tidak kemudian sama ada puasa ditima pahala atau tidak namun pendapat yang masyur lah yang kita boleh pegang yang kita boleh ambil sekiranya cukup syarat puasa dia tinggalkan makan minum dia niat rukun puasa dua je kan niat lepas tu meninggalkan makan minum dan semua perkara yang membatalkan daripada subuh sampailah ke maghrib terbit fajar sehinggalah tenggelam matahari jadi itu saja dua rukun. Dua saja rukun puasa. Walaupun puasa tu ibadah setengah hari, 13 jam ibadah. Kalau solat, solat 5 minit ya kan? 5 minit 10 minit solat. Tapi rukunnya 13. Sama so, manakala puasa satu hari puasa, setengah hari. Ha, satu hari hampir satu hari. Tapi dia punya rukun dua saja. Pertama niat, yang kedua Meninggalkan apa yang membatalkan puasa, menahan diri daripada makan minum dan perkara yang membatalkan puasa daripada tebik fajar hinggalah tenggelam matahari. Subhanallah Allahu Akbar. Jika cukup syarat maka puasanya sah. Tapi jika dia tidak solat, dia tidak tutup aurat, maka dia masih melakukan kemungkaran. Kemungkaran besar tu puasa tapi tak tutup aurat. Saya tengok makin galak orang yang tak tutup aurat di bulan Ramadan pun makin galak. Walaupun dalam bulan Ramadan ada sesetengah founder dan artis tetap seksi, tak kekur tetap seksi, pakai terlalu ketat. Pergaulan yang bebas tetap nauzubillah min zalik nauzubillah min zalik. Ketat, seksi itu ujianlah, memang ujian sungguh. Jadi dedah aurat adalah kemungkaran yang besar. Itu adalah dosa yang besar. Tak solat juga dosa yang besar. Jadi bila dia berterusan ata ataupun fasik. Fasik ni orang yang berkekalan dalam melakukan dosa besar. Di situlah ada perbincangan ulama siapa yang tidak solat. Ha, khusus solat ni, ini bab solat. Tak solat sebab solat itu lebih lebih berat dalam keadaan dia puasa ataupun melakukan kejahatan kejahat maksiat-maksiat dosa-dosa besar yang lain. Maka pad, pad, puasanya tu tidak ada bahagian pahala puasa sah tapi tak ada pahala. Itu yang disebut di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi bersabda, "Kam min betapa ramai orang yang berpuasa. "Laisa lahu min siyamihi", dia tidak dapat apa-apa daripada bahagian puasanya. Tak dapat pahala, tak dapat itq nar, pembebasan api neraka, tidak dapat syurga Allah, tidak dapat rahmat Allah, tidak dapat Uh, pengampunan Allah puasa. Nabi kata, kami sawimin betapa ramai. Maksudnya sangat ramai. Betapa ramai orang yang berpuasa lain salahu min syami tidak dapat apa-apa daripada puasanya. Ilal wal atosh kecuali kecuali lapar dan dahaga. Dia dapat lapar dan dahaga je. Yang lain dia tak dapat. Dia dapat dua tu je, lapar dahaga. Pahala tak dapat. Jadi sahabat-sahabat mati Allah sekalian Sebab itu ada orang bila bulan Ramadan dia tutup aurat Alhamdulillah Kita doakan supaya dia kekal selepas Ramadan Kita doakan Subhanallah Ia lebih baik daripada orang pada bulan Ramadan pun buka aurat sesuka hati Pakai ketat Ialah nak buat lakonan, nak buat rakaman itu, rakaman ini Na'udzubillah min zalik Na'udzubillah min zalik jadi kita doakanlah ya sahabat-sahabat Mudah-mudahan Allah makbulkan doa kita Allah berikan sebanyaknya Sebenarnya Allah dah berikan hidayah Tetapi kemampuan seseorang itu untuk mengikut hidayah tu saja Perlu diusahakan Kalau kita sebut semoga Allah berikan dia hidayah Betul lah doa tu mudah-mudahan Doa tu doa yang sangat baik Tapi hakikatnya Allah telah berikan dia hidayah Apa maksud hidayah? Petunjuk Petunjuk apa lagi yang tidak sampai kepada golongan-golongan seperti ini Al-Quran dalam rumahnya pun ada kalau ceramah hari ini bertebaran dalam TV ke dalam media sosial sangat banyak maksudnya petunjuk petunjuk dia bukan jahil dia tahu umat Islam di Malaysia semua tahu bak hukum hakam ni cuma diri sendiri saja yang menolak hidayah itu menolak menolak inilah sifat sombong yang sebesar-besarnya Sombong dengan manusia pun kita tak suka kan? Kita akan kata, eh sombong lah. Sombong dengan Allah adalah apabila Allah melarang sesuatu dia buat. Itu sebesar-besar kesombongan. Nabi SAW sebut tidak masuk syurga orang yang ada sebesar biji zarah sombong. Sombong dengan Allah. Allah berpesan di dalam Al-Quran وَلَا تَمْشِي فِي الْأَرْضِي marha. Jangan kamu berjalan di atas muka bumi ini dengan sombong. Muka bumi ini milik Allah. Tidak ada satu pun milik kita. Percaya atau tidak tengok bila matilah. Kalau betul kita ada memiliki sesuatu daripada dunia ni, jika betul kita ada memiliki sesuatu daripada bumi ni, kita boleh bawa masuk sekali dalam kubur. Kita boleh angkut sekali sampai ke mahsyar. Tak ada. Yang kita ada satu-satunya bila kita kembali kepada Allah kain kafan. Dan setelah beberapa minggu kain kafan akan hancur. Tumbuh badan juga hancur, tulang belulang juga hancur. Itulah hakikatnya kita tidak ada apa-apa. Tidak memiliki apa-apa. Dunia ini hanya berpindah daripada tangan manusia ke tangan manusia. Siapa yang pegang duit selama-lamanya? Lepas dia mati, duit dia akan berpindah. Dunia ini hanya berpindah daripada satu tangan ke satu tangan. Daripada satu nama ke satu nama. Kalau kita kata itu tanah kita, lepas mati je, nama terus berubah. Mungkin pada anak, Lepas anak mati berubah lagi, berubah lagi, berpindah-pindah. Kita kata itu kereta kita, beli atas nama kita. Lepas kita mati, automatik akan ditukar. Akan ditukar hak milik. Kita nak pesan, kita nak pesan apa? Lepas mi mati, nama kereta jangan ditukar. Macam mana dia nak sambung road tax? Macam mana dia uh, nak sambung uh, apa ni insurans? Mesti dengan orang yang hidup, kena tukar juga. Boleh tak tukar? Kereta tu duduk situ tak bergerak, akhirnya kereta tu pun akan diletak dekat besi buruk. Akhirnya bertukar jugalah. Daripada besi buruk tu, bertukar juga kepada besi buruk. Sebab tak boleh nak tukar nama, tak boleh nak bawa atas jalan raya. Kan, rock apa semua. Jadi akhirnya bertukarlah ke besi buruk. Jadi hak milik besi buruk, kedai besi buruk. Subhanallah, Allah buat Jadi, sahabat-sahabat, sahabat-sahabat yang saya kasihi, terutamanya wanita, tak apa kalau bulan Ramadan, anda belajar-belajar nak pakai tudung. Biarlah orang peli, Kau dah hijrah eh? Tak adalah hormat bulan Ramadhan. Saya sayang juga kalau puasa lah pada harga je dapat pahala tak dapat sebab buat maksiat. Ha, contoh kan. Lepas tu kalau dibuka balik lepas Ramadhan tak payah pelilah. Kau ni Ramadhan je. Allah tu kan ada pada setiap bulan bukan bulan Ramadhan je. kita doakan je lah ya. Sebab ada orang kita tak tahu latar belakang keluarga mereka ni macam mana latar belakang kefahaman agama, suasana, cabaran dia bila nak berhijrah. Ha, subhanallah, Allahu akbar. Mudah-mudahan semua kuat ya untuk hijrah. Okey, kita dah ada lebih kurang dalam 5000, cukup-cukup 5000. 2.6 dengan 2.4, kita nak mula dah ni, minta maaf ya. Mula dulu dengan dengan macam kita dah mula dah tu kuliah tu kan dah dapat sikit kan ha masyaallah alhamdulillah musim ni yang dikasihi sekalian sekarang Hmm, tak perlu, tak perlu. Apa ni? Oh, memang. Ustazah, so, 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 sekarang waktu sahabat macam kita patut dapatkan luka sahabat ke? Tak perlu. Wah, perlu, perlu. <laughs> Subhanallah. Periak dia normal. Ramai perempuan kata kongsi tentang periak dia normal. Kenapa ramai perempuan kata kongsi tentang periak dia normal? Okey. Musimi, musimat di mata Allah sekalian. Masya Allah. Sekarang ni, uh, rapatkan sahabat. Luruhkan saf rapat kasaf, kasaf saf. InsyaAllah. Dengan itulah rahmat Allah dan Allah menghilangkan menghilangkan segala wabak dan sebagainya insya-Allah muslimin muslimat dapatkan jasa. Seronok sekarang ni. Kita imarahkan dan hidupkan Ramadan dengan di rumah Allah insya-Allah alhamdulillah. Okey muslimin muslimat yang dikasihi yang dihormati masya-Allah Allahu akbar. Empat Ramadan jom kita mulakan. Auzubillahi minasyaitani bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Saya kan pelik sungguh di TikTok ni ya. Kita baru mula dah 15 minit. Dia punya like dah 90k. Memang betul eh. Laju lah dia punya komen pun laju. Tak sempat nak baca. Ha. InsyaAllah Allah, Allah kebar. Okey yang hadir sama live di TikTok lebih kurang sekali 2.6. Nak sama dengan FB dah. Saya baru, kita baru belajar kan TikTok. Rupanya ramai sangat orang ada akaun TikTok. Okey okey. Sekarang kita nak mula adik-adik, kakak-kakak, ibu ayah sekalian, kita akan mulakan 10 ayat awal surah Al-Kahfi dan 10 ayat eh sorry, Al-Fatihah, 10 ayat awal surah Al-Kahfi, 10 ayat akhir dan juga Asmaul al Husna. Al-Fatihah Nabi sebut tidak ada surah. Bila turun surah Al-Fatihah Nabi bersabda, sesungguhnya telah turun kepadaku satu surah yang tidak ada tandingan dengan mana-mana surah di dalam Al-Quran. Bahkan tiada tandingan dengan Taurat, Zabur dan Injil. Dan ketahuilah ketika turunnya surah Al-Fatihah ini, syaitan meratap tersungkur menangis kerana telah turunnya surah. Dan ia bukan surah yang pertama. Walaupun susunan Al-Quran dia surah first kan. Dia bukan surah yang pertama dan ia bukan ayat-ayat yang terawal. Dan tak kala turunnya surah ini, Masya Allah, sehingga kan dia diberikan terus jolokan Ummul Kitab, ibu kepada Al-Quran, ibu kepada kitab Al-Quran. Ulmu uh, apa ni? Ummul Kitab, Sabaul Masani, tujuh ayat yang diulang-ulang. Nabi sebut Al-Fatihah Sabaul Masani, tujuh ayat yang diulang-ulang. Ada tak di kalangan kita ni rasa boring dah ulang surah Al-Fatihah dalam solat? Ada tak yang rasa boring? Ha. Ustazah, Allah Akbar je Fatihah. Boleh tak tukar surah lain? Saya suka surah Al-Ikhlas. Saya suka surah ni. Kenapa kena Fatihah je? Tujuh belah kali sehari kita ulang tujuh ayat surah Al-Fatihah. Tujuh belah kali sehari. Kan? Solat subuh dua. Solat zuhur empat. Solat asar empat. Solat maghrib tiga. Solat isyak empat. Tujuh belah kali. Tujuh belah kali kita ulang. Tapi Allah berikan mukjizat surah Al-Fatihah tidak pernah rasa boring atau jemu. Walaupun ulang 17 kali. Cuba lah kalau lagu yang kita suka pun. Ulang 10 kali dah boring dah satu hari. Nak tukar. Dengar satu dua lagu kita suka. Suka sangat lagu ni. Ulang dua kali tiga kali dah rasa boring. Ah, tukar lagu lain pula lah. Tapi surah Al-Fatihah Allah berikan mukjizatnya tidak pernah rasa jemu untuk kita mengulanginya. Nabi sebut dalam sabda hadis yang lain dan sabda Nabi yang lain. Nabi sebut apa? Al-Fatihah itu syifa penawar. Sebab itu kalau orang minta saya buat air penawar, eh tolonglah jangan minta makan masa. Saya kata saya saya tak pandai, bukan saya orang yang layak. Tapi kadang-kadang kan -kadang -kadang, ibu-ibu, anak-anak, kadang-kadang Ustazah buat air penawar sikit Ustazah anak saya ni. Saya baca surah Al-Fatihah je. Baca Bismillahirrahmanirrahim, baca surah Al-Fatihah, selawat syifa. Ibu-ibu boleh buat sendiri. Nabi kata Al-Fatihah itu ada penawar. Ada penawar kepada segala penyakit. Dalam Fatiha fatihah kita sebut apa? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepadamu ya Allah. Aku memperhambakan diri. Kita menghina diri kita. Wa iyyaka nasta'in dan hanya kepadamu aku meminta pertolongan. Minta tolong apa? Supaya lembutkan hati anak, lembutkan hati suami, umum. Allah sangat suka apabila kita membenamkan dan menghinakan diri kita depan Allah. Kita sebut apa? Iyaka. Hanya kepadamu. Itu hebat. Kalau pergi kepada one by one, perkataan syarah surah Al-Fatihah sangat hebat. Saya sebut pun rasa dah naik bulu roma musim-musimat. Ayat pertama dengan ayat keempat, memuji dan memuja Allah. Bermula dengan bismillahirrahmanirrahim dengan nama Ya Allah. Yang maha pemurah, yang maha pengasih. Alhamdulillahirrahmanirrahim segala pujian bagi Allah, Tuhan yang mentadbir sekalian alam. Tuhan yang mengurus sekalian alam, pemilik sekalian alam. Alam ini, alam milik Allah kita tak tahu berapa ribu berapa juta alam. Yang kita tahu kita ada duduk di bumi dan kita tahu bumi salah satu bintang kecil di dalam Bima Sakti yang mempunyai berjuta-juta bintang. Bukan juta, trilion, bilion, zillion, tak terkira bintang. Itu dalam Bima Sakti ada banyak lagi galaksi, berjuta lagi galaksi sebesar Bima Sakti, di dalamnya ada zillion dan infinity jumlah bintang. Kita tak tahu hidupan apa di luar sana. Yang kita duduk ada di dalam bumi yang sebenarnya salah satu bintang kecil sahaja. Bila disebut segala puji bagi Allah Tuhan yang mentadbir sekalian alam, Allahu Akbar, alam binatang, alam tumbuhan, sehingga kan untuk setiap satu daun yang berguguran itu pun musim musiman dalam pengetahuan, dalam jadual yang Allah susun. Kita puji Allah, Alhamdulillah, segala pujian bagimu. Lillah hanya bagi Allah, Tuhan yang mentadbir sekalian alam. Lagi, puji, itu ayat kedua pujian juga. ar rahmani Rahim, yang maha pengasih, yang maha penyayang. Dengan kasih sayangnya, dia menyusun mentadbir dengan penuh seimbang. musim musiman oksigen, karbohidrat oksida. Karbohid, karbohid, karbohid. Kalau muka bumi ini terlebih oksigen, akan berlaku kebakaran. Kejap terbakar situ, kejap terbakar sini kalau kurang karbon dioksida bagaimana Allah menyeimbangkan jumlah oksigen yang cukup-cukup untuk kegunaan manusia dan jumlah karbon dioksida yang cukup-cukup untuk kegunaan uh, apa ni tumbuhan uh, apa ni binatang pun guna oksigen semua seimbang tak kurang tak lebih walaupun silih berganti Allahuakbar banyak lah kalau kita nak sebutkan tentang kehebatan pengurusan dan petak Allah dengan penuh kasih sayangnya Malik Yaumidin puji Allah lagi ayat keempat Malik Yaumidin Malik Raja Yaumidin hari pembalasan di dunia sekarang ada ramai raja ramai pemerintah ramai orang-orang yang raja dalam perniagaan raja dalam produk raja dalam itu raja maksudnya tinggi kedudukannya di masyarakat Allah akan bertanya di mana raja-raja di dunia dahulu. Ketika itu baru kita tahu bahawasanya Malik Yaumidin Allah lah Raja dan pemilik pada hari pembalasan. Anda ada pangkat setinggi apa pun. Anda boleh buat apa sahaja pun di dunia ini. Tunggu bagi arahan sahaja. Salah pun jalan je. Tuan puan dimati Allah sekalian. Barulah kita akan sedar di akhirat kelak. Semuanya hina tidak ada apa-apa. Allah lah pemilik hari pembalasan. Di dunia ini Allah beri. Kamu nak jadi pemilik. Kamu nak jadi penguasa Kamu nak jadi raja Kamu nak jadi itu Kamu menguasai itu Kamu menguasai ini Okey Allah bagi Pemilikan sementara Dan kita akan sedar Sebaik sahaja kita mati Kita tidak memiliki apa-apa Bahkan diri sendiri pun kita tak milik Empat ayat terawal Memuji dan memuja Allah Setelah kita sebut Malikiyaumiddin Kita terus sebut karena na'budu wa karena stain. Hanya kepadamu Aku mem memperhambakan diri aku mengabdikan diri. Aku menyerahkan diri, iya ke? Hanya kepadamu, tidak selain daripadamu. Hanya kepadamu, iya ke nak budu? Aku memperhambakan diri. Aku menyerah diriku. Aku menghinakan diriku. Wa iya ke nastain? Dan hanya kepadamu, Subhanallah. Dan hanya kepadamu, aku meminta pertolongan. Ayat tu, suruh tu ayat perfect. Sebab itu disebutkan Al-Quran ini bila turun syaitan tersungkur. Dan Nabi sebut tidak ada surah yang akan menyamainya. Sama ada di dalam Al-Quran sendiri ataupun dalam Zabur, Taurat, Injil tidak ada surah yang menyamai kehebatan surah Al-Fatihah. Allahu Akbar. Musimi musiman. Kalau saya kata nak minta tolong boleh. Minta tolong. Awaklah harapan saya. Subhanallah. Itu suatu ayat kita. Bayangkan Allah Subhanahu taala menyusun ayat ni, surah Al Fatihah yang ke, yang kelima ini iyyaka. Iyyaka, iyyaka nasta'in. Hanya kepadamu. Ayat tu depan. Apa dia? Aku mohon pertolongan. Kalau kita gunakan ayat ni kepada suami contohnya, hanya kepada abang je saya minta tolong. Ataupun ayat, saya minta tolong bang, awak je saya harap. Dia beza, beza Bila kita sebut, depan dulu kita menafikan Awal-awal nafi dah, nafi apa? Tidak ada orang lain Nafi dah Iyaka na'budu Hanya kepadamu, aku memperhambakan diri Aku tak perhambakan diri kepada dunia ni Aku tak perhambakan diri kepada hawa nafsu ku. Aku tak hambakan diri kepada emosiku Aku tak hambakan diri kepada suami, kepada anak-anak Iyaka, hanya kepadamu aku perhambakan diri hanya kepadamu aku sembah. Hanya kepadamu aku buat ibadah. Hanya kepadamu hidup dan matiku. Wa iya kanasta'in dan hanya kepadamu aku mohon pertolongan. Lepas tu kita sambung apa lagi? Iya na'budu wa iya kanasta'in. Lagi? Ihdi nasiratul mustaqim. Tunjukilah aku jalan yang lurus. Ya Allah jalan apa yang perlu aku ambil? Tindakan apa ni? Jalan yang lurus ni? Jalan yang akhirnya bertemu dengan syurga Allah ni? Sirat al an'amta alaihim Jalan-jalan yang orang yang engkau berikan ni'mat Jalan apa? Jalan yang lurus ni? Kita minta dengan Allah jalan yang lurus Sirat al an'amta alaihim Iaitu jalan-jalan orang yang engkau beri ni'mat ya Allah Allahu Akbar Perfect Kita minta dengan Allah Ihdina siratul mustaqim Tunjukilah kami ya Allah jalan yang lurus Walaupun jalan itu sakit Jalan itu perit jalan itu sempit jalan itu sangat menyedihkan asalkan itu jalan yang lurus yang mana di penghujung jalan kita bertemu dengan Allah yang mana di penghujung jalan kita bertemu dengan pintu syurga yang mana di jalan itulah kita akan bertemu dengan nabi sallallahu alaihi wasallam kita minta dalam surah al-fatihah tunjukilah jalan yang lurus dan jika jalan yang lurus itu memang bengkang-bengkok di dunia perlu meniti duri-duri ujian sempit sangat jalan tu membuatkan kita rasa sesak dada sesak nafas kita tetapi jika ia adalah jalan yang lurus bagimu ya Allah maka kita minta sebab itu tuan puan sekalian kadang-kadang ada isteri tanya saya Usazah kenapa ya suami saya macam ni saya dah berusaha macam-macam kenapa -macam, kenapalah Allah tak ubah is uh, suami saya kenapa anak saya gini-gini tak cukup ke saya ni sebagai ibu gini-gini saya akan tanya balik puan minta apa dalam surah Al-Fatihah Cuba Puan ingat balik. Minta tolong, minta tu. Ada minta jalan yang lurus. Puan, inilah jalan yang lurus. Jalan yang lurus itu bukan jalan yang mudah. Tapi jalan yang lurus yang kita minta dengan Allah, Allah tahu bila kita dalam ujian sebegini, kita akan lurus kepada Allah. Kalau semuanya okey Puan, suami okey, anak okey, kerja okey, kita tak ada ujian, mungkin kita berada di jalan yang bengkok tak bertemu dengan Allah kita jauh daripada Allah. Tapi bila puan dalam keadaan sedih macam ni, puan kuat bangun malam kan? Ya. Bila berlaku ujian-ujian macam ni, puan banyak zikir kan? Ya. Puan banyak sedekah kan supaya niat supaya dengan sedekah ini Allah buka jalan keluar? Ya. Ini dah jalan yang lurus. Sebab itu apa yang berlaku dalam hidup kita sekarang adalah apa yang kita minta dalam surah Al-Fatihah. Cuma kita saja tidak memahami bagaimana Allah mentadbir hidup kita. Iya kana wa iya kana sta'in Ihdina siratul mustaqim Jalan yang lurus Kita minta jalan-jalan yang Allah berikan hidayah Dan indahnya jalan yang lurus ini Kita minta apa dengan Allah? Siratul ladhina an'amta alaihim Jalan-jalan yang engkau beri nikmat ke atas mereka Subhanallah Siapa kita nak tahu orang tu diberi nikmat oleh Allah dengan kasih sayang ataupun diberi nikmat oleh Allah dengan kemurkaan iaitu istidraj. Allah yang maha mengetahui sebab Allah yang maha memberi. Kita nak nilai apa? Allah beri kita ni dengan kasih sayang ke dengan kemurkaan dia ya? Sebab Allah boleh beri apa sahaja kekayaan pembedaran dunia kepada orang kafir pun Allah bagi. Orang kafir, orang kafir yang sembah berhala hari-hari yang tidak pernah memuji dan memuja ataupun menyembah Allah, dia berusaha Allah bagi sebab dunia ini dalam dalam Al-Quran Allah menggambarkan dunia ini tidak sampai pun sebelah sayap nyamuk. Tuan pun pernah tengok nyamuk? Nampak sayap dia? Kita tak pernah nampak sayap nyamuk. Kita nampak nyamuk terbang je. Sebab sayap nam, nyamuk antara sayap yang paling nipis. Kalau lalat nampak juga sayap dia. Tapi nyamuk ni tak nampak sayap ni. Nak kata dunia ni bagi pandangan Allah tidak sampai pun seberat sayap nyamuk. Kita je yang beria tengok dunia ni seronok, sedap nak itu nak ini. So tu Allah tak heran pun bagi kepada orang yang buat maksiat ke, orang yang buat a uh, buat iklan TikTok dengan joget-joget dengan dedah aurat. Pastu laku juga bisnes dia. Kita tak payah heran. Kita tak perlu berdengki pun. Kita tak perlu iri hati. Tak perlu ber, ber, berfikir-fikir. Kenapa ya walaupun dia buat kemungkaran macam ni tapi kaya juga. Tak perlu kita iri hati kepada golongan seperti ini. Iri hatilah kepada mereka yang tidak heran dengan dunia. Ada orang dia tengok rumah orang besar-besar. Rumah dia kecil dia tak heran pun. Dia balik duduk di rumah dia dengan happy, bahagia. Um, kereta dia kecil dia tengok kereta orang besar dia tak heran pun. Dia tengok orang lain makin lawa makin tu dia pun tak heran pun. Orang lain makan sedap buka puasa dia makan laut sama dia tak heran pun. Kita perlu cemburu dan cemburu dan iri hati kepada orang sebegini yang mana hatinya tidak terikat dengan dunia. Inilah kaya yang sebenar. Kaya yang sebenar. Sebab soalannya hatinya tu lebih kepada tak apalah nanti kat syurga boleh makan apa saja. Nanti kat syurga kereta lagi canggih. Nanti kat syurga rumah lagi besar. Nanti kat syurga dapatlah anak. Kalau Allah tak bagi kita anak pun. Tak apalah walaupun semua ada suami. Aku umur 35 dah belum ada suami. InsyaAllah nanti kat syurga dapat suami yang tak menyakiti hati. Dapat suami yang sempurna rupa paras. Suami yang sentiasa menghiburkan hati. Subhanallah sebab itu nikmat-nikmat dan syurga Allah itu akan menutup segala kekurangan bahagian dunia. Semuanya kita kita baca Quran, kita baca terjemahan kan, kita baca macam-macam. Sebab tu kalau Allah ulang-ulang selalu dalam mana-mana surah kan akan bergilir kisah sirah. Lepas tu akan bergilir apa? Akan bergilir tentang neraka, tentang gambaran syurga. Subhanallah. Bila baca neraka takut, ya Allah, jangan campakkan aku dalam neraka ni. Bila baca syurga, ya Allah, tempatkanlah aku di syurga-Mu ya Allah. Baca nikmat-nikmat syurga kan, musim-musim. Sebab tu kena baca Quran dengan terjemahan supaya menambah-nambah keimanan. Keimanan dan kepercayaan. Bila hati kita ada percaya syurga, syaitan bisik pun tak ada masalah. Manusia bisik. Eh jomlah kau tak nak ubah ke hidup kau ni ni ni. Tapi dia ajak cara yang salah. Eh tak apalah tak apa. Aku tak kisah pun motor aku ni. Tak apa tak apa aku tak kisah pun kereta aku ni. Okey aku okey je. Walaupun kadang-kadang tu bunyilah jalan slow. Okey, sebab kawan tu ajak melalui cara yang salah. Kau cara yang betul boleh je kita berusaha. Subhanallah. Tapi saya saya nak cerita ya kisah satu kisah benar. Mohon maaf lah ya macam tak mula pun lagi Al-Fatihah ni. Kita mula Al-Fatihah dulu. Lepas tu saya nak cerita kisah benar. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم Cirata al-lazin an-namta'alaihim, 'ghair al-maghdub alaihim, alaihim wal-dhaliin. Amin, amin, amin. Allah akbar. Sesi hari ini kita memang mulakan dengan al afatiha saja. Muslim, Muslimat di mata Allah sekalian. Ayat yang keenam kita minta dengan Allah. Iya, kenapa? Uh, Ihdina siratal mustaqim Tunjukilah kami jalan yang lurus Siratal lazina an'amta alaihim Iaitu jalan orang-orang yang engkau beri nikmat ya Allah Nikmat dunia, nikmat dalam barzah, nikmat di masyar Sampailah nikmat syurga Kita minta ya Allah berikanlah kepada kami ya Allah jalan yang lurus Jalan yang lurus apakah itu jalan yang lurus? Jalan siratal ladhina an'amta alaihim Jalan yang engkau berikan nikmat ke atas mereka. Lepas tu kita jelaskan lagi permintaan kita dalam Al-Fatihah ini. Ghairil maghdubi alaihim. Bukan jalan-jalan yang engkau murkai. Bukan jalan-jalan orang yang engkau benci. Bukan jalan-jalan orang yang engkau marah. Ghairil maghdu. Kalau ghadab ni marah yang teramat. Ghadabun marah, murka, geram, benci. Ghairil maghdubi alaihim bukan jalan-jalan orang yang engkau murka, engkau benci. Waladhalin dan bukan jalan-jalan orang yang sesat. Orang sesat tuan puan sekalian, walaupun di dunia nampak smooth je jalan dia, tapi dia sesat. Akhirnya tak bertemu dengan Rasulullah, tak bertemu dengan syurga Allah. Dia sesat. Nampak elok je hidup di dunia, muslimin muslimat. Okey, ada satu kisah benar. Ini kisah benar pengalaman saya. Masa PKP tahun lepas. Bukan PKP tahun lepas, PKP tahun 2020 dalam hujung-hujung PKP. Dalam bulan 11 atau bulan 10 tahun 2020 dalam PKP lah. Masa tu PKP yang sangat ketat. Subhanallah, saya ada urusan bukan ceramah sebab masa tu ketat. Takdir Allah saya berhenti solat di satu Petronas saya berhenti solat dalam di satu Petronas. Lepas tu saya gini kalau di tempat awam saya cuba menyembunyikan diri bukan saya ni sombong tapi saya tak nak mengganggu orang lah. Nanti orang nampak saya bukan nak perasan dia menjadi macam sebesala malu. Jadi masa saya masuk dekat Petronas tu kan kita kita bayangkan surau Petronas kan tak besar sangat muatlah dalam 2 3 orang jadi ada seorang wanita ni dengan pakai kain telekong dia duduk atas sejadah dan baca surah Ar-Rahman. Waktu ni saya tak ingat sama ada Zuhur ataupun Asar. Wanita muda, wanita muda, umur dan 20-an. Dia duduk, jadi saya semayang belakang dia. Jadi dia tak nampak saya lah. Saya solat Zuhur kan ataupun Asar, empat rakaat, solat empat rakaat. Saya tak ingat Zuhur ataupun Asar yang menariknya dia baca surah Ar-Rahman dengan sedap dia baca sampai habis. Maksudnya kita tahu ini surah Ar-Rahman senang nak cam. Senang nak cam surah Ar-Rahman mengulang-ulang perkataan apa? Ustaz, perkataan ayat apa yang diulang-ulang dalam surah Ar-Rahman tu? Fabi ayyi ala rabbikum Jadi kita cam ni baca surah Ar-Rahman dah hujung. Lepas dia baca surah Ar-Rahman, dia baca terjemahan. Dia baca terjemahan tu pun dengan agak kuat bukan bukan mengganggu saya solat tetapi dia baca surah uh, Dahbi surah ar-rahman dia pun baca dengan nama Allah yang maha pemurah gini-gini. Dia baca terjemahan tu sama macam dia baca al-Quran. Lepas tu dia macam menangis. Saya solat. Saya dah rasa dah ni ya Allah, ini wanita yang luar biasa ni. Lepas tu dia pun selesai baca terjemahan, saya tunggu saya dengar. Ya Allah indahnya dia baca terjemahan surah ar-rahman. Saya menitik air mata. Lepas tu dia pun pusing. Dia pun tengok saya. Dia kata, Ya Allah, Ustazah Asma ke? Subhanallah, Ustazah Asma ke? Macam tu kan. Dia pun, yelah kita dalam PKP, dia pun menangi teresak-esak. Dia pun, dia kata boleh minta izin peluk Ustazah? Boleh tak minta izin peluk Ustazah? Saya kata boleh, boleh. Lepas tu dia pun peluk, dia pun nak, nangis. Lepas tu saya kata, Dek, kamu ni siapa? Kamu ni daripada mana? Lepas tu dia cerita. Ustazah, saya sebenarnya Saya lost Saya tak tahu dah saya nak pergi mana Ustazah. Ini bukan bulan Ramadhan ni Bulan biasa Subhanallah Ustazah, Saya sebenarnya dah dua hari Saya bawa grab Dan ni kan PKP Ustazah, Dah dua hari Ustazah Tak ada siapa-siapa penumpang -siapa Tak ada siapa-siapa penumpang yang saya dapat Saya ulang-alik pergi ke Kelang Saya pergi ke Shah Alam Masa tu saya daripada Shah Alam Saya rasa nak balik saya rempan saya ulang-alik daripada sana, daripada sini Saya seorang je masa tu Dengan suami Jadi suami solat dekat lelaki ni Dah dua hari Usazah Saya tak ada apa-apa pendapatan Tak ada sumber rezeki Kamu makan macam mana dek? Saya sebenarnya akan beli kuih pada waktu pagi Dan saya akan bahagikan kuih tu Saya makan sikit waktu pagi Dan saya simpan untuk tengah hari sampai malam Saya tak ada duit Usazah Saya kata, Ya Allah kamu dek Tadi kamu baca surah Ar-Rahman kan? Kamu baca surah Ar-Rahman? Ya. Ustazah surah Ar-Rahman lah pemujuk hati saya. Bila saya tak dapat penumpang, dia bawa grab. Orang muda lagi bawa grab. Tak ada penumpang, saya tak ada rezeki. Saya akan baca surah Ar-Rahman dengan terjemahan. Dalam surah Ar-Rahman tu kan Allah ceritakan pasal syurga. Jadi surah ini sangat memujuk hati saya. Saya lapar ni Ustazah. Tak apa, syurga Allah nanti saya kenyang. Saya tak ada siapa-siapa ustazah saya kata. Mana mak ayah kamu? Mak ayah dah meninggal dunia. Anak yatim piatu. Saya survive saya seorang saja adik-beradik tak nikah semua lain dah nikah ada keluarga ustazah. Lepas tu dia cerita. Ustazah sebelum ni saya kerja di Singapura. Saya kerja sebagai nurse. Tapi di sana saya perlu buka aurat. Saya tak boleh tutup aurat. Nurse di sana pakai skirt maksudnya bawah lutut. Saya tak dibenarkan pakai tudung. Dan berkat doa emak saya yang tidak pernah putus sampai satu ketika saya kuat untuk berhenti kerja. Dia nurse, maksudnya nurse yang berjaya. Bukan senang nak jadi nurse di Singapura. Gaji di sana besar usaha, -usaha lebih daripada RM10,000 Malaysia. Tapi Allah bagi saya kekuatan untuk hijrah. Dan bermula daripada saat itu saya diuji Allah satu persatu. Saya tak dapat kerja yang tetap, saya tak dapat kerja di Malaysia. Saya tinggalkan Ustazah demi Allah untuk tutup aurat. Dia memang pakai tudung, pakai baju kurung. Demi Allah, kerana Allah, saya tinggalkan dunia. Subhanallah, pasal Allah uji, ayah meninggal, mungkin awal lagi saya tengok lepas umat meninggal. Jadi saya ni kadang-kadang tumpang rumah kakak ni, kadang sini. Dan sekarang, saya, saya dah cuba macam-macam dah. Ustazah, sekarang ni saya cuba jadi grab. Dua hari ni saya tak ada penumpang. Saya kata, ya Allah, Allah temukan saya seorang yang seorang yang betul-betul menjadikan Al-Quran penawarnya. Dia kata Alhamdulillah, saya kalau sedih macam ni, saya susah hati, saya baca surah Ar-Rahman, lepas tu saya baca terjemahan, bila part syurga tu, bila Allah Allah cerita pasal syurga, saya rasa hilang lapar saya, hilang sedih, hilang penat saya. Saya akan bercakap dengan Allah, Ya Allah, tak apa, engkau uji aku lapar. Aku sebatang kara, ibu tak ada, ayah tak ada. Adik-beradik dengan kehidupan masing-masing, saya tak nak ganggu adik-beradik. Adik-beradik bukan tak tolong saya, tapi takkanlah selamanya saya nak pergi menumpang rumah adik-beradik. Saya nak survive sendiri, saya ada pengetahuan ilmu. Saya peluk dia, lepas tu saya kata, Dek, kamu datang? Dek, kamu datang, uh, apa ni? Kamu datang ke pejabat usahazah. Uh, Sekian-sekian, kamu kerja dengan usahazah. Saya memang ajak, tak lama lepas tu dia datang. Dan memang pertemuan tu saya bagilah Bagi keuangan sikit Saya kata, dek kamu buat makan minum Nanti isi minyak Lepas tu kan dia balik ke, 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 ke Ada ke rumah seorang adik-beradik -adik dia Lepas tu berhubung lagi Dia kata, Usazah nak pergi sebenarnya kat pejabat Usazah Tapi saya tak ada duit langsung Jujur saya kata, saya tak ada langsung Memang saya tengok dia orang yang jujur Saya cek, kita cek semua Bukan dia tipu skamer Dia baca surah ar-Rahman tu depan saya dan sebagainya Lepas tu muslimin muslimat datang datang kerja beberapa hari seorang yang sangat baik subhanallah sangat santun tapi dia, dia perlu berhenti perlu berhenti sebab tuntutan keluarga adalah adik-beradiknya yang perlukan khidmat dia untuk bersama-sama adalah adik-beradik dia macam berniaga lepas tu nak dia tolong sama akhirnya dia berhenti tapi saya adalah pengalaman dan kenangan dengan seorang wanita yang hebat ni. Saya belajar sesuatu daripada dia. Sebab itu tanpa sekalian kita ni kita bukan Allah bukan tak berikan kita penawar setiap kali ujian tapi kita tak cari penawar yang betul bila kita dah duduk sedih kecewa kita ikut perasaan menangis marah-marah kita ikut perasaan kita terikut-ikut dengan emosi kita kita cari manusia sedangkan bila kita buka al-Quran sudah pasti saat kita baca rahmat Allah turun rahmat Allah turun malaikat bersama-sama untuk mendengarkan bacaan Al-Quran. Musim ini musiman ini hadis yang sahih. Eh. Kisah ni saya rasa nanti kita akan jumpa dalam kitab Dato Salim. Seorang sahabat Nabi ni dia baca surah Al-Kahfi. Dan dia kata bila dia baca, saya tak ingat surah Al-Kahfi ke surah yang saya tak ingat surah al -Quran. Tapi dia baca Al-Quran. Dia baca sebelah, sebelah unta dia. Kemudian apa yang berlaku pada unta dia, unta dia macam meronta-ronta, macam meronta-ronta. Lepas tu kan, dia pun pergi bertemu dengan Rasulullah. Dia pun cerita apa yang berlaku. Ya Rasulullah, kenapa? Apa yang berlaku? Rasulullah pun bagi tahu. Saat kamu membacakan Al-Quran, malaikat malaikat turun. Malaikat turun untuk bersama-sama mendengarkan bacaan Al-Quran tu. Malaikat turun bersama. Cuma ada yang Allah tunjuk, ada Allah tak tunjuk. Sebab itu saat kita baca Al-Quran muslimin-muslimat, saat kita memang nak keadaan sempit, sedih, Lost, blur, tak tahu nak buat apa Kan buat iklan tak jadi-jadi Marketing tak jadi-jadi Nak bayar hutang pembekal itu Allah ambil Al-Quran, baca Saat kita mula membaca kalamullah Kata-kata Allah Malaikat bersama insya Allah membawa rahmat Allah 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 akan merasakan bahawasanya Ya Allah hamba ku ini, dia tahu Soalannya Hamba-ku ini dia tahu bila ada ujian siapa yang dia perlu cari. Dan Allah berfirman di dalam al-Quran wa iza sa'alaka 'ibadi anni fa qarib. Wahai Muhammad, kak, apabila hamba-hambaku bertanya tentang-Ku wahai Muhammad wa iza sa'alaka dan apabila bertanyanya manusia kepadamu wahai Muhammad tentang-Ku anni tentang-Ku qarib katakanlah kepada ham umat pun, aku sangat dekat. Ini qarib, aku sangat dekat dengan hamba-hambaku. Uji budak wa tada'i izada'an. Aku pasti memakbulkan permintaan hamba-hambaku apabila dia meminta. Subhanallah, Allahu Akbar. Al Muslimin, muslimat, Allah sekalian. Kalau kita ada orang yang kita cintai, orang yang kita sayangi, dia tulis surat. Bila kita rindu, mungkin kita buka surat dia. Ya Allah, kita pun rasa macam lega subhanallah subhanallah muslimi muslimat surat cinta Allah adalah Al-Quran kalamullah siapa yang ingin Allah berkata-kata dengannya Allah berbicara dengannya maka bacalah Al-Quran semua itu bicara Allah itu kalamullah dan barang siapa yang ingin dia pula bercakap dengan Allah, maka dirikanlah solat sebab waktu ketika dalam solat daripada atau ihram sampai kita bagi salam semuanya adalah bentuk percakapan kita dengan Allah perbualan kita dengan Allah kita tak berhenti bercakap dalam solat ada orang berhenti tak tak ada tak ada ruang untuk kita berhenti kalau kita solat sendirilah Allahu akbar al-Fatihah surah lain Allahu akbar subhana billaali al Wa hamdi pasal kita sebut apa sami Allahu liman hamidah Allah maha mendengar hamba-hamba yang memujinya. Rabbana walakal hamd. Wahai Tuhan kami, bagimulah segala pujian. Soal itu orang yang memahami bacaan dalam solat, dia akan rasa solat itu walaupun tarawih itu diulang, diulang, dia tak pernah rasa, dia tak pernah rasa jemu. Dia rasa macam, Ya Allah manisnya, aku sedang berbicara dengan Allah. Siapa yang ingin Allah berbicara dengannya, maka bacalah Al-Quran. Semua itu bicara Allah. Kita baca baca ya Allah. Soalannya Allah sedang bercakap dengan kita. Saat kita nak kita bercakap dengan Allah solat. Subhanallah liman hamidah. Allahu akbar. Allah yang maha besar. Lebih besar daripada masalah kita ni. Pasu kita sujud. Kita puji Allah subhanahu rabbiyal a'la wa bihamdi. Maha suci Allah yang maha tinggi dan pujian baginya. Masa kita menunduk, rendahkan diri kita sampai kepala sama level dengan kaki, kita menghinakan wajah kita ini sama level dengan kaki, punggung kita lebih tinggi daripada kepala kita. Saat kita betul-betul menghina diri ketika sujud, kita menyebut nama Allah yang Maha Tinggi, Subhana rabbiyal a'la. Ketika kita duduk rendah, kita sebut ketinggian Allah. Yang Tarihan, yang Tarihan... Maha suci Allah yang maha tinggi dan pujian baginya Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi Allahu akbar Duduk antara dua sujud Kita minta segala yang kita perlu dalam hidup Kita minta apa duduk antara dua sujud Rabbil fili Ya Allah ampunilah aku Warhamni rahmatilah aku Wajiburni tutuplah aibku Rabbil fili warhamni wajiburni Warzuqni berilah rizki kepadaku Warfa'ni tinggikanlah darjatku Wahdini tunjukilah aku Ya Allah beri hidayah kepadaku Wa'afini wa'afu'ani Afiat kesihat sehatkanlah tubuh badanku Wa'afu'ani maafkanlah aku Ya Allah Apa yang kita perlu dalam hidup Semua ada duduk antara dua sujud Semua ada dalam tu Kita perlu apa? Kita perlu rezeki Kita minta warzuka ni kita perlu apa? Sehat. Wa'afi ni. Kita minta sehat dalam duduk antara dua sujud. Kita minta apa? Rizki tu semua. Rizki suami, rizki anak, rizki, rizki duit, rizki. Lepas tu kita minta apa? Kita nak Allah tutup aib kita. Janganlah ada manusia yang nak buka-buka aib kita. Kalau ada manusia nak buka aib kita, Allah halang. Kita tak boleh nak halang. Allah boleh halang. Kita minta apa? Wajibun ni tutuplah aibku. Warfa' ni tinggikanlah darjatku. Kita nak darjat yang tinggi di sisi Allah. Kita nak derajat yang tinggi di sisi manusia. Kita tak nak kita jadi hina pada pandangan manusia. Ya Allah, kita minta apa? Kita minta petunjuk. Kita minta diampunkan Allah wa fili, ampunilah aku. Rabbi fili, warhamni, kita minta rahmat Allah. Sebab itu tolong, jadikan bulan Ramadan ini satu target nak memahami semua bacaan dalam solat. Tim yang sedang hadir, yang sedang dengar sama ni, saya minta habis kuliah ni, letak dekat page dekat IG dekat TikTok semua bacaan dalam solat dengan terjemahan. Daripada awal lafaz Allahu Akbar, kemudian doa iftitah, kemudian al-Fatihah, kemudian semua zikir, semua tahiyat masuk at-tahiyat, masuk doa kunut, masuk sami Allahu liman hamidah. Buat poster cantik-cantik, share, post dekat FB, dekat page, dekat IG segera. Nanti tuan-tuan tinggal simpan je dalam ni. Ada masa baca-baca. Nanti apa yang berlaku bila kita solat kita boleh menangis. Bila baca Al-Fatihah tu boleh nangis. Boleh nangis. Bila kita rukuk boleh nangis. Sebab itu Nabi SAW ini hadis yang sahih dalam kitab Ibn er rusul ini kita akan jumpa. Seorang sahabat, dia nampak Nabi solat. Jadi dia pun nak solat belakang Nabi. Ini bukan solat fardu, ini solat sunat. Kemudian muslimin muslimat, bila Nabi berdiri solat, Nabi mula baca Al-Fatihah Kemudian Nabi mula baca Al-Baqarah Sahabat ni kata Mula-mula ingat Nabi akan baca sekian-sekian Nabi akan berhenti Tak, Nabi baca surah Al-Baqarah sampai habis Rokaan pertama ni muslimin-musliman Lepas tu Dalam hatinya dia kata Nabi akan berhentilah Habis dah surah Al-Baqarah ni Dah dua juzuk Dekat tiga juzuk dah ni Nabi akan berhenti Tak Kemudian Nabi sambung lagi Surah Al-Baqarah surah apa? Surah apa lepas Al-Baqarah? Ustaz surah apa lepas al-Baqarah? Alil imran Ha, lepas surah al-Baqarah surah Alil imran kan? Betul tak? Minta mak ayah saya takut saya keliru. Ya. Lepas tu surah Alil imran Nabi sambung surah Alil imran Lepas tu sahabat ni kata, "Nasab ni kata insya-Allah Nabi akan berhentilah pada surah Alil imran Tidak. Kemudian Nabi sambung surah An-Nisa. Maksudnya kalau habis surah An-Nisa, masuk juzuk yang ke-6 pada waktu berdiri sahaja. Subhanallah, habis surah An-Nisa baru Nabi rukuk. Dan sahabat Nabi kata, sahabat Nabi yang ikut Nabi solat ni kata, dan Nabi rukuk, dan lamanya Nabi rukuk, sebagaimana lamanya Nabi berdiri. Tuan Puan bayangkan nak habiskan sampai masuk juzuk ke-6, Nabi baca surah Al-Baqarah sampai habis, surah Al-Imran dan surah An-Nisa, bila nak sampai, bila rukuk sahabat Nabi kata, lama Nabi rukuk sama dengan Nabi berdiri. Kemudian bila Nabi iktidal, lama Nabi iktidal memuji-muji Allah. Sama seperti Nabi berdiri. Kemudian begitulah Nabi sujud. Sama lama seperti mana Nabi berdiri. Kita ni semayang terawih satu jam dah rasa lama kan. Tuan puan sekalian, dalam hidup kita berapa lama je kita berdiri untuk Allah. Dalam hidup kita berapa lama je kita berdiri untuk Allah. Yang banyaknya kita berdiri masak sejam, dua jam. Berdiri beratur, kadang sejam. Berdiri cari handbag, berdiri shopping. Cuba tanya diri kita berapa lama je kita kiam, kita berdiri untuk Allah. Subhanallah. Sebab itu bila solat terawih malam-malam tu tak apalah imam baca panjang sikit. Kita duduk berdiri Nikmati mati saat berdiri kerana Allah. Tak buat benda lain. Berdiri ni kerana mu ya Allah. Dengar bacaan imam, letih-letih pun berdiri. Mudah-mudahan dengan itu, kita akan kurang berdiri, sekejap berdiri kita di mahsyar kelab. Musim-musim tidak ada saat berdiri yang lebih menakutkan dibandingkan dengan lamanya kita akan berdiri di mahsyar Ada orang berdiri 30 tahun, ada orang berdiri 40 tahun menunggu gilirannya untuk dihisap ada orang dikatakan dalam riwayat mengatakan paling lama berdiri di masyarakat adalah 50 ribu tahun. Sehingga kan ada manusia yang meminta dengan Allah supaya dicampakkan ke dalam neraka. Kerana sebab dia dah tak tahan, letih sangat dah berdiri. Tak boleh duduk, berdiri. Dan dikatakan ada orang yang berdiri di masyarakat kelak. Ibarat seperti solat sunat dua rakaan. Seperti solat saja. Tempohnya dalam 5 minit ke 10 minit jadi berdiri dia terus dijemput masuk ke dalam syurga Allah. Kita nak berada di kalangan orang yang tidak berdiri lama di, syurga, di masyarakat ini. Tapi kalau saat di dunia ni kita malas untuk berdiri untuk Allah, Nabi berdiri untuk satu solat, untuk rakaat yang pertama saja, hampir enam juzuk Al-Quran. Nabi adalah manusia yang telah dijamin syurga. Pintu syurga tidak akan dibuka melainkan untuk Nabi Muhammad masuk dulu. Tapi kenapa Nabi bersusah payah solat sampai begitu lama? Rukuk begitu lama, sujud begitu lama. Ya Allah, Nabi tunjukkan contoh untuk kita. Nabi nak bagi motivasi kepada kita. Nabi nak tinggalkan kisah-kisah yang Nabi lalui. Sebab itu Nabi solat sampai bengkak kaki. Sampai saya dah tak tanya Rasulullah kenapa kamu solat sampai begini Bukankah kamu telah dijamin syurga ya Rasulullah Rasulullah kata salahkah aku ingin menjadi hamba yang bersyukur Bersyukur Kita ni tak ada jaminan syurga Tak ada jaminan selamat api neraka Solat terawih pilih-pilih mana masjid paling laju Iman panjang sebab itu nikmati saat solat tarawih. Bahkan orang mencari-cari mana solat tarawih yang buat 20 rakaat. Mana masih yang buat 20 rakaat? Nak pergi kat situ sebab solat siapa yang tak pernah solat tarawih 20 rakaat kena rasa manis yang solat tarawih 20 rakaat sebab tu ahli ulama sebutkan yang paling yang paling kuatlah pendapat yang paling kuat solat tarawih bilangannya ada 20 rakaat Sebab so, itu bila kita solat kan 10 sampai 12 kita tak rasa penat dah, kita rasa manis. Kita bayangkan kita berdiri untuk Allah. Mudah-mudahan kita tergolong dalam kalangan orang yang di masyarakat Berdirinya sekejap tak tanpa dihisap masuk syurga tanpa dihisap. Kalau dihisap pun sekejap je. Sebab apa? Bila lihat semua dosa dah gugur. Semua dosa dah tak ada. Hasil daripada Ramadan, Nabi SAW bersabda. Iz, Nabi SAW bersabda, Mengkama Ramadan, barang siapa yang mendirikan Ramadan, menghidupkan Ramadan. Imanan wahtisaban gufira lahuma taqadaman mi Dengan keimanan, dengan ketakwaan, dengan kesungguhan, dia tinggalkan semua maksiat, dia sungguh-sungguh buat. Gufira ma taqadama min maka diampunkan dosa-dosanya yang terdahulu. Maka mudah-mudah di kelak bila kita dibangkitkan nak dihisap tak ada dosa. Bersih daripada dosa. Kalau begitu justeru terus akan masuk syurga. Muslimin muslimat dimati Allah sekalian. Sebab itu Nabi sampai pesan, Nabi sampai kata, Barang siapa yang bertemu dengan Ramadan tapi tetap tidak dapat pengampunan Allah, itu teruk sangat. Nabi kata, dia akan dicampakkan ke dalam neraka dan dia akan jauh daripada rahmat Allah. Ini hadis yang sahih muslimin muslimat. Bukan Nabi doakan keburukan untuk kita tapi nak bagi seolahnya kamu dah bertemu dengan Ramadan dan kamu belum dapat pengampunan Allah, dahsyat sangat. Sebab bulan Ramadan ini Nabi sebut izaja Ramadan bila sampai bulan Ramadan Futihat Abu Abu Jannah akan dibuka pintu syurga. Semua pintu syurga, 88 pintu syurga dibuka. Allah memilih di kalangan hambanya untuk dicatat sebagai bakal ahli syurga. Wa ghulli kata Abu Abu Jahannam akan ditutup pintu neraka. Allah memadam nama-nama di kalangan hambanya untuk menjadi bukan lagi ahli neraka. Allah buka peluang seluasnya. Wa susilati syayatin maka dibelenggu syaitan. Muslimin muslimat di mati Allah sekalian, sekarang kita berada di bulan yang semua manusia, jin, sekalian makhluk menantikan bulan ini. Bulan Ramadan hanya dikurniakan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang umurnya pendek berbanding umat terdahulu. Tetapi dengan melakukan ibadah di bulan Ramadan dengan bersungguh-sungguh memperbanyakkan amal soleh, baca Quran, zikir, dia bukan dengan puasa saja, dengan semua ibadah-ibadah. Dengan solat fardu dijaga awal waktu. Buat pula solat-solat rawatib dan sebagainya. Tuan puan sekalian. Saya nak tutup dah ni sebab kita tinggal lagi 3 minit nak pukul 8. Hadis Nabi SAW, dia merupakan hadis sahih. Nabi SAW bersabda, Barang siapa yang melakukan 12 rakaat solat sunat pada satu hari. 12 rakaat, Maka akan dibinakan untuknya istana di syurga. Lalu Nabi SAW menyambung sabdanya, dua rakaat itu adalah dua rakaat sebelum subuh, solat sunat sebelum subuh, qabliyah subuh, dua rakaat sebelum zuhur, empat rakaat selepas zuhur, dua rakaat selepas maghrib dan dua rakaat selepas isyak, solat rawatib, doa solat qabliyah dengan badiah. Insya Allah pagi tadi kebanyakan kita buat solat sunat dua rakaat sebelum zuhur, sebelum subuh kan. Jadi nanti zuhur, dah azan zuhur, kita pun jangan solat zuhur lagi. Solat dulu empat rakaat, buat dua, dua rakaat, satu salam, dua rakaat, satu salam. Niat macam mana? Sahaja aku solat qabliyah ataupun sahaja aku solat sunat sebelum zuhur. Niat gitu je. Masa akad takbir, sahaja solat sunat, dua, uh, solat sunat sebelum zuhur. Tak sebut dua rakaat pun tak apa. Allah tahu kita sekarang bukan solat zuhur, solat sunat sebelum zuhur. Buat empat rakaat. Nabi sebut empat rakaat sebelum zuhur. Buat dua rakaat satu salam. Nak empat rakaat satu salam pun boleh tapi takut confuse. Lepas tu kita pun solat zuhur empat rakaat. Habis solat zuhur empat rakaat, kita pun solat sunat pula dua rakaat. Asar tak. Maghrib, lepas solat maghrib tiga rakaat, solat dua rakaat. Namanya solat selepas. Macam mana niat? Masa akad takbir lintas hati je. Allah lintas apa? Solat sunat lepas maghrib. Solat sunat ni dua rakaat jadi tak perlu sebut dua pun tak apa. Lepas tu solat isyak, lepas solat isyak bangun dua rakat lagi Nabi sebut barang siapa yang solat sunat dua belas siapa solat dua belas rakat iaitu sunat sehari dalam satu hari Allah akan membinakan baginya istana di syurga besar sangat apa yang Allah nak beri ni musim muslimat tak terbayang besar mana hebat mana istana subhanallah kemudian itulah yang Nabi sebut istana di syurga tuan puan sekiran bila kita buat dua belas rakat ni musim muslimat, Soalannya kita sedang membangunkan istana kita di syurga. Tunggu apa lagi? Tunggu kita mati. Kemudian dalam barzah. Tunggu di masyarakat. Nanti insya Allah kita akan dijemput untuk berpindah ke istana yang telah kita siapkan daripada dunia ini lagi. Sebab itu kita pergi kepada motivasi apa? Siapa yang berlama berdiri untuk Allah, maka insya Allah sekejaplah berdirinya di masyarakat. Jadi tak apa kita solat banyak sikit musim-musimat. Bahkan insya Allah dengan kita banyak solat, Allah beri kita kekuatan kita untuk tutup aurat. Dengan kita banyak solat, Allah beri kita kekuatan untuk tinggalkan maksiat. Tadi ada orang tanya soalan, macam mana nak tinggal maksiat? Itulah dia, kena belajar. Belajar berdiri banyak dan lama untuk Allah. Solat sunat ni tak payah berat-berat. Baca Al-Fatihah saja pun tak apa. Allahu Akbar Al-Fatihah rukuk. Nak baca surah lain silakan. Tapi jangan berat-berat sebab bimbang kita rasa berat, lepas tu kita tinggalkan. Dengan kita banyak solat dan berdiri untuk Allah, kita hidup dengan penuh semangat. Ujian datang, kita boleh lalui dengan tenang. Dengan penuh semangat. Jiwa kita akan kuat. Kita akan kuat. Sebenarnya bukan ujian yang berat, tapi jiwa kita yang tak kuat. Sebenarnya bukan ujian yang berat. Tetapi, hati kita ni yang sangat sempit. Bila hati sempit, perempuan, -perempuan boleh nampak sempit kalau besar ni masuklah ujian sebesar ni dah sempit dah dah sempit dah musim musimat musim tapi kalau hati kita besar datanglah ujian saiz yang sama dia dia boleh duduk dengan tenang subhanallah Allahu akbar mudah-mudahan saya juga kuat untuk beramal dengan apa yang saya sampaikan kita cuba zuhur ni dan cubalah buat sehari dua hari kita akan rasa dunia kita berubah kita akan memiliki jiwa yang baru kita akan memulik, memiliki kejenihan hati. Kita akan memiliki fikiran yang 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 bijak. Kita boleh tepis mudah saja. Oh ini tak ni ish datang viral apa pun kita tidak akan terganggu. Orang fitnah kita sedih tapi kita cepat tenang. Sebab apa? Kita sedang membina istana di syurga. Subhanallah Allahu Akbar muslimin muslimat limata Allah sekalian. Alhamdulillah saya mohon maaf hari ini kita tak baca mana-mana petikan ataupun hadis Nabi daripada kitab Radul Salihin. Namun saya tetap yakin dan percaya apa yang Allah izinkan yang terbit daripada lidah saya, yang Allah ilhamkan, itulah yang Allah inginkan. Supaya kita sama-sama dengar, sama-sama muhasabah, bangkit semangat hari ini empat Ramadan. Jangan rasa Ramadan masih banyak. Sebab boleh jadi kita mati pada malam ni, boleh jadi kita mati petang ini, boleh jadi kita tak jumpa pun Ramadan besok. Kita anggap setiap hari Ramadan itu hari yang terakhir. Cuba kalian kita bayangkan hari inilah hari terakhir kita di bulan Ramadan. Hari inilah peluang terakhir kita untuk solat, untuk cuba sekali seumur hidup sekurang-kurangnya solat sunat 12 rakaat ni untuk dibina istana di syurga, rumah di syurga. Subhanallah, mudah-mudahan dengan uh, dengan dengan motivasi seperti ini kita tidak akan sia-siakan setiap saat Ramadan insya-Allah kalaupun bekerja musim musimat kerja tu pun ibadah jadi kerja sungguh-sungguh buat kerja yang terbaik sebab kerja juga ibadah jangan sebab kita nak baca Quran banyak-banyak kita tak buat kerja kita tak boleh sebab itu tanggungjawab siapa yang buat tanggungjawab semua diberi pahala yang besar jadi kena faham jangan kita pula uh, apa ni menggunakan masa dengan tidak seimbang dan tidak baik insya-Allah alhamdulillah saya sayang semua sahabat-sahabat semua yang hadir di FB 5.7k dan juga di IG paling tinggi eh, di TikTok hari ni paling tinggi lah 3.2 lebih kurang dalam berapa ribu Ustaz kan 5.7 ni 3.2 dalam 9 ribu ya 7 dengan 7 campur uh, uh, nak 5 campur 4 jadi berapa 5 campur 4 Betul lah adalah 9K. Alhamdulillah. Mudah-mudahan semua yang hadir, Allah kurniakan kita pada kita kekuatan dan Allah kumpulkan kembali kita di syurga. Saya mohon maaf salah dan silap. Saya sayang semua sahabat-sahabat, muslimin muslimat kerana Allah, kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tangguhkan dengan tasbih kafarah dan surah wal as. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta. أستغفرك وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خس إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم سبحان الله الحمد لله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Okay. Jumpa lagi sahabat-sahabat. Masya-Allah. Assalamualaikum.